Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih lagi setia dalam channel saya, Arwa. Tanpa buang masa, jom kita belajar. Let's go. Okey, pada topik yang lepas, cikgu ada menceritakan bagaimana kita nak tahu sifat kimia bagi bahan tersebut dengan menggunakan ketal litmus. Okey, ini ialah sambungan topik tersebut. Selain daripada sifat kimia yang kita boleh lihat pada ketal litmus tersebut, bahan beresip, beralkali dan neutral boleh dikenalpasti melalui rasa dan sentuhan. Okey, ingat ya, keyword dia ialah rasa dan sentuhan. Okey, bagi bahan beresip, beralkali dan neutral, kita kelaskan kepada tiga kumpulan. Okay, di mana cikgu ada letakkan jadual di sini. Okay, cikgu akan tukar warna. Yang ni cikgu akan letakkan, yang ni asid. Ini cikgu akan letakkan alkali. Dan kotak ketiga cikgu akan letakkan neutral. Okay, ini semua ialah sifat kimia bahan. Jadi daripada apa yang kita dapat tengok dekat sini, okay, tadi melalui eksperimen yang lepas, di mana dia bahan beresin ni dia tukarkan ketal litmus biru ke merah, itu ialah asid. Okey, tetapi apabila dia gunakan ketal litmus yang berwarna merah, okey, tiada sebarang perubahan. Tetapi okay, yang seterusnya, yang ni disebabkan biru pergi ke merah, ketal litmus tersebut dia dinamakan bersifat asid. Ni bersifat asid. Okey, contoh yang beresin ni, semua bahan-bahan yang rasanya masam. Okey, tak semestinya rasa dia masam ya. Contoh, cikgu akan senaraikan di sini. Contohnya seperti limau. Okey, contoh lain seperti cuka, tomato. Manggis. Kentang pun tergolong dalam bahan yang beresid. Okey. Kebanyakan bahan-bahan yang beresid ni juga dia boleh mengalirkan arus elektrik. Itu sebabnya dia juga dikenali sebagai bahan-bahan yang beresid. Okey. Alkali pula. Kita akan berpindah kepada topik alkali. Okey, sama tadi macam yang cikgu dah ajar, ketal litmus biru ke merah, perubahan warna ketal litmus memainkan peranan yang sangat penting. Jadi tolong jangan salah fakta. Okey, ketal litmus, okey, tadi biru ke merah, sekarang ni merah ke biru. Tu cara nak ingat dia. Okey, ni cikgu akan tulis balik dekat atas dulu. Ini bahasa Melayu. Ini Ashraf. Biru ke merah, asid. Ashraf, asid. Dalam alkali, milu pergi ke besar, milu besar sama dengan ali. Milu besar, ali. Ini merah pergi ke biru, alkali. Jadi yang ni sifat dia pahit dan licin. Kalau kita tengok dia punya tekstur dia agak licin ya. Contohnya seperti shampoo rambut boleh, shampoo badan pun sama saja, terung, okay, ubat gigi. Dan cikgu nak masukkan di sini juga contoh lain seperti badam. Okey. Okey, dan yang terakhir sekali,
Neutral, neutral ni tidak ada perubahan bagi kedua-dua kertas litmus. Sama ada kertas litmus merah ataupun biru, dia ada perubahan jadi lebih mudah, lebih mudah nak ingat. Okey, jadi ingat nota dia tiada perubahan kertas litmus. Rasa dia seperti manis, masin dan tiada warna. Itu ialah sifat bahan dia. Okey, contohnya seperti garam, gula, susu segar, minyak masak dan margarin juga tergolong dalam bahan-bahan bersifat neutral. Okey, itu sahaja untuk topik pada kali ini. Terima kasih dan moga bertemu lagi. Okey, terima kasih kepada korang yang telah share, like dan subscribe channel aku. Okey, untuk akan datang, aku akan cuba improvise lagi channel aku supaya channel aku akan terus berkembang dengan lebih baik. Terima kasih for your support. Bye.